Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillazi hadana li hadza wama kunna linahtadiya lawla an hadanallah Ashhadu alla ilaha illa Allah wahdahu la syarika Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in wa ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab Riyadhus Shalihin Bab yang ke-19 Babun Fi man sanna sunnatan hasanatan Au sayyiatan Babun Fi man Pelajar-pelajar yang belajar bahasa Arab Fa ya itu suku Asingkan Fa ya Fi Man Maksudnya bab pada menyatakan tentang orang-orang yang memulai perbuatan baik. Orang yang mula-mula menghidupkan benda yang baik. Bukan reka-reka tapi dia buat benda baik tu ada dah dia hidupkan. Au sayyi'atan ataupun menghidupkan mencipta benda tak baik. Nauzubillah. Benda jahat. jadi bab kita ni dua kelebihan kelebihan buat benda baik dan bahayanya mereka-reka ataupun menghidupkan benda yang tak baik jelas ke tidak bab ini bab yang ke-19 ini ha, bab yang ke-19 ini duduk selepas bab yang ke-18 bab 18 bab apa bab apa? Tengok kitab kita tu. Babun nahyi anil bid'ah wa muhdatsatil umur. Bab larangan melakukan perkara bid'ah ah dan mereka-reka perkara-perkara dalam ibadah. Tengok ni, Tertib Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Salihin bila dia mari larangan buat benda bid'ah ah dan reka-reka ibadat, dia bawa bab yang kedua ni Ba orang yang menghidupkan sunnah ha, jadi supaya kita tak tak keliru macam hadis ni boleh pula buat bid'ah lah hadis ni ada huraiannya yang tersendiri insyaallah taala yang pertama tengok ni yang pertama sekali Imam Nawawi bawa kepada kita hadis Al-Quranul Al Karim ayat yang pertama اعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. dan orang-orang yang berkata wahai Tuhan kami anugerahkanlah kepada kami pasangan kami azwaj kita nak pasangan. Laki-laki nak isteri, yang perempuan nak suami. Betul? Kau tak nak? Nak lah kan. Wa zurriyatina. Ha, jadikan anugerahkan kepada kami pasangan kami, isteri atau suami dan zuriat keturunan kami qurrata ayun sebagai penyejuk penenang hati kami. Masya-Allah. Hey Suami kalau boleh isteri hak juru, hak salihah. Suka tak suka dia? Oh, suka boleh. Isteri pun sama juga. Kalau boleh suami hak baik-baik. Macam awal-awal ni, baik atau tak baik ni? Insya-Allah. Nah, hak juru ni kan. Suka dia. Ha, ah, tapi kalau boleh hak eh, hey. boleh hak jenis perangah hudu, habis hura dunia. Maka kamu kena sentiasa doa ni. Doa ni kena ada selazat. Kemudian kita minta dengan Allah Taala waj'alna lil muttaqina imama dan jadilah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa dia orang yang bertakwa? Kita ni suami. Di bawah kita siapa? Isteri. Lepas pada boleh isteri dapat dapat anak. Jadi kita nak jadi pemimpin kepada orang yang bertakwa Artinya kita nak isteri kita, anak-anak kita semuanya orang bertakwa. Itu maksud dia, kita nak jadi apa? Nak jadi apa? Nak suruh orang belakang kita bertakwa. Baik, kalau kita jadi pemimpin, ketua. Mana tahu esok dah. Tiba-tiba Allah Taala takdirkan kita menjadi menteri. Oh, bukan jatuh hulu kapur oh, tarah menteri. Boleh tak boleh? Kuasa Allah Taala apa belaknya? Kan? Orang tak ngaji, Hak oh, tak ada CJ apa kat jadi menteri belaka apa susah. Buat kita ngaji pondok nak jadi menteri belak. Entah belak. Apa nak kata? Maka kita mengharapkan rakyat kita tu orang bertakwa. Tapi tak sedut mikir besar-besarlah. Kita mikir kita ni. Waj'alna lil muttaqina imama supaya Allah Taala jadikan kita ni pemimpin kepada orang-orang yang bertakwa. Itu ayat yang pertama. Tengok di sini, jadi setiap setiap orang kita lah kita kena sentiasa berdoa. Bermula di mana doa? Tanda pelajar. Bermula di Rabbana. Jangan pula mau doa. Walazina yakulu na Rabbana. Ni orang panggil lebah kapur pelik. Dia cerita orang lain. Bukan okay, kita. Kita nak kita. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun. lil muttaqina <muluh> imama. Amin kata. Ha. Kita doa, biar kita jadi sebab apa? Sebabnya apabila kita mulakan hidup kita dengan baik, anak-anak kita jadi orang soleh, isteri kita solehah, kan. Maknanya itu hasil daripada didikan kita. Jadi setiap anak kita ni buat benda baik dapat pahala kepada ayah dia. Dapat ke tak dapat? Alhamdulillah. Bukan saja dapat namanya dapat pahala lagi kita nak. Ha, nak dah. Itu rapat yang pertama kita doa. Ayat yang kedua waj'alnahum a'immatan yahduna bi amrina dan kami menjadikan mereka itu sebagai pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami. Ha. ingatlah surah al-anbiya ayat 73 ayat walladzina yaquluna rabbana tadi surah al-furqan ayat 74. Ingat ini ingat ni. Jadi di sini tanda pelajar. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat ni, ayat Al-Anbiya ini ialah rombongan suci Nabi Ibrahim dan zuriat dia. Dan oleh kerana mereka itu yahdud, oleh kerana mereka itu bertakwa ikut hidayah Allah Azza wa Jalla, maka Allah Taala jadikan mereka a'immah jadi imam, jadi pemimpin. Artinya Orang nak jadi pemimpin Biarlah dia jadi orang baik Bila kita jadi orang baik Kita nak orang yang kita pimpin Lil mutaqi na Jadi ketua bagi orang yang baik insya Allah. Nak tak nak kita Anak kita zuriat kita jadi orang baik Nak ha. Kita dulu kena jadi orang baik Ni dia tak semaya Eh pergi semaya hm, Macam mana nak ikut Anak nak ikut Haa uh, Pasal itulah ada pelajar kena tangkap guru disiplin dia tangkap di sekolah masalah banyak budak ni bila tanya-tanya awak solat tak kenapa tak solat eh ustaz tanya saya tanya ayah saya anu ha ayuh ngemok dia tak payah juga dia kata ah sama tarah ya dua dia kata apa dia dia tanya awak sorok isa ke isak kenapa isak kok eh saya kan beli rokok pada bapak saya oh pula nak kata apa jadi dia siapa dia makhluk perusak dalam keluarga? Keluk bapak dia sendiri merusakkan keluarga dia. Lah, kita nak kita jadi ketua kepada al-muttaqin, kepada orang yang bertakwa. Nak kata nak? Insya-Allah. Doa belakang. Kata apa? Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin <Susukkan> imama lil muttaqin ah siapa ingat ulang <Susukkan imam> ah alhamdulillah ingat semua doa oh, ni eh sentiasa baca baiklah kita bermasuk kepada hadis hadis nombor 171 an <Susukkan> abi amrin jariri bin abdillah رضي الله عنه، قال: كنا في صدر النهار عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاءه قوم عراة مجتاب النمار او العباء متقلبي السيوف عامتهم من مضر بل كلهم من مضر فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم لما راى بهم من الفاقه fa dakhala thumma kharaja fa amara bilalan fa azana wa aqam fa salla ya ayuhan nas ya ayuhan nasuttaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaq minha zawjaha ila akhir al sampai kepada ayat innallaha kana alaikum raqiba ingatlah kalau kita nak ceramah kita baca ayat ni dia panggil khutbatul hajah ni kita baca ayat tanda itu tanda itu ayat ayat itu surah nisa ayat satu kemudian Nabi baca pula ayat di di akhir suratul Al-Hasy ya ayyuhallazina amanu taqullahu wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin sampai ke akhir ayat dia ayat ini suratul Hashri hasy ayat 18 Tasaddaqa rajulun min dinari min dirhamihi min saubihi min sa'iburrihi min sa'i tamrihi hatta qala walau bi shiqqi tamratin faja'a rajulun minal ansari bi suratin kadat kafuhu ta'jizu anha bal qad ajazat summa tataba'a an-nas hatta ra'aytu qaumaini min ta'amin wa thiyabin hatta ra'aytu wajha rasulillah sallallahu alaihi wasallam yatahallalu ka'annahu muzhabah فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "من سن في الاسلام سنه حسنه فله اجرها، واجر من عمل بها من بعده من غير ان ينقص من اجورهم شيء". ومن سن في الاسلام سنه سيئه كان عليه وزرها، ووزر من عمل بها من بعده من غير ان ينقص من اوزارهم شيء" رواه مسلم. Tengok terjemahan hadis. Daripada Abu Amr, Jarir bin Abdullah. Tengok nota di bawah. Dia adalah Jarir bin Abdullah bin Jabir bin Malik bin Nadr bin Sa'labah bin Jash bin Auf bin Khuzaimah bin Harb bin Ali bin, bin Harb bin Ali bin Al-Bajali ibn Abu Amr. Dia juga termasuk sahabat yang masyhur. Wafat dia pada tahun 54 Hijrah. Ada juga mengatakan 51 Hijrah. Ha, nah, jadi ini sahabat besar. Jarir yang ni. Al-Bajali ni. Dia kata apa? Ketika kami berada dekat dengan Rasulullah SAW pada waktu tengah hari. Tengah hari kita duduk di masjid. Tiba-tiba datang serombongan orang tanpa sepatu. Masya Allah, tak pakai selipar. Sepatu itu mana selipar. Dan berpakaian selembar kain yang diselimutkan ke badan mereka. Masya Allah. Kain dia tu selah ya, pakai selimut pula, baju tak ada. Hmm, Masya Allah, tabarakallah. Sedih tak sedih dia itu? Ha? Sambil menyandang pedang. Orang badui dulu, pedang dia tak tinggal. Kalau orang nak kacau dia, cari pasal. Kebanyakan mereka mungkin seluruh mereka berasal dari suku Mudar nama kabilah. Ketika melihat mereka, Nabi tengok ya Allah sedihnya sahabat aku ni dengan pakaian-pakaian begini. Berubah wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana melihat kemiskinan mereka. Berubah muka Nabi tengok sedih. Baginda masuk ke rumahnya kemudian keluar. Maka disuruhnya Bilal azan ha, so, bila azan dulu tengah hari ni boleh jadi waktu zuhur lepas pada azan baru iqamat jangan lupa azan dulu sesudah itu baginda salat sesudah salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berucap ha, berkhutbah Nabi kita mula dengan dengan apa tadi dia baca ayat ya ayuhan nasu taqurabbakumullazi khalaqakum sampai ke akhir ayat tu Maksud dia wahai manusia bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu daripada diri kamu yang satu yakni Adam dan Allah menciptakan pasangannya Hawa daripada dirinya dan daripada keduanya Allah membiakkan lelaki dan perempuan yang banyak bertakwalah kepada Allah yang dengan namanya kamu saling meminta dan peliharalah hubungan kekeluargaan sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasimu. ialah ayat itulah Surah An-Nisa ayat 1. Kemudian ayat yang terdapat dalam akhir suratul hashri mana ayat tadi? Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat liqadin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap orang memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok. Maksudnya kita buat bekalan apa nak mati esok. Ah itu maksud dia. Dan bertakwalah kepada Allah Sesungguhnya Allah maha teliti terhadap apa yang kamu kerjakan Suratul Hashri ayat 18 Mendengar khutbah Nabi itu kan? Serta merta seorang laki-laki menyedekahkan dina dan dirhamnya Bila Nabi kata Siaplah persiapan untuk akhirat Ada orang yang ambil duit dalam poket dina campak Ada orang yang bagi dirham Ada yang bagi pakaian dia Baju dicomel bagi-bagi satu sok, sok mana satu apa ni Segantang Sok, tulis tu Gantang, gandum Satu sok, segantang kurma. rumah Saya dengan Nabi bersabda, miski Meskipun hanya dengan setengah butir tamar Nabi kata sedekahlah Walau bisikir tamrah, setengah tamar bagi juga Tiba-tiba Datang sepulak-sepulak lelaki-lelaki ansar membawa sekantung yang hampir tidak tergenggam oleh tangannya. Masya Allah tabarakallah. Mali dia bawa buat barang bagai ni, tak apa tak tak muat tangan kata orang. Bahkan tidak terangkat tangan dia. Oh, banyak bagai dia bawa terpikul. Banyak bagai bagai dia bawa. Demikianlah akhirnya orang lain pun ikut pula memberikan sedekah. Bila seorang ni bawa mari tok depan Nabi, Orang lain pun membalik ambil belakang. Kau oh, mari, kau mari belakang. Sehingga kelihatan olehku sudah terkumpul dua timbunan makanan dan pakaian. Oh, makanan tak sini, pakaian tak sini. Dua timbunan. Banyaklah tu. Ini dia panggil apa? Tulis tepi kita. Dia panggil sunnah derma kilat. Ah, pandai kita kata derma kilat sekarang ni. Kan? Kalau ada orang mami tu sedekah sedih, kita kata tuan-tuan, kita lancar ke derma kilat sekarang jadi nabi kita bercakap ini sahabat ni bawa mari makannya. ada bawa mara barang letak sini derma kilat sehingga kelihatan olehku wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berubah menjadi bersinar bagaikan keemasan Masya Allah ceria muka nabi tengok mak rezeki banyak nak bantu ni orang muda ni orang yang mari baju tak ada selepas tak ada tak ada baju ni Masya Allah maka Rasulullah bersabda ha, ni Nabi kita bersabda ni Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha Sesiapa yang memulai perbuatan baik Dalam Islam Maka dia akan memperoleh pahalanya Wa ajru man amila biha min ba'dihi Dan pahala orang yang melakukan perbuatan itu setelahnya Min ghairi an yang kusa min ujurihim syait Tanpa mengurangkan pahala mereka sedikit pun ha, ingat mana kalau kita duduk diam dia ni Kita hidupkan amalan baik-baik Nabi suruh sedekah kan Kita buat derma kilat Kita buat tabung kebajikan Bantu orang miskin Orang ikut kita Maka kita boleh pahala Masya Allah Tabarakallah Dan sebaliknya Wa man sanna fil islami sunnatan si'atan Dan sesiapa yang memulai perbuatan buruk, ah sudah. Orang duduk dia dia molek-molek pergi masjid, tiba-tiba kita buat majlis pesta-pesta melompat-lompat. Capo laki-laki perempuan macam monyet atas pentas. Molek tak molek. Orang pakai ikut belaka. Dia panggil kepok ke kepek. Eh, kepek. Ah kata lagu apa bu? Dia pergi hok-hok akan. kan alaihi wizruha, maka dia akan mendapatkan dosanya. Wa wizru man amila biha min ba'dih dan dosa orang yang mengikutinya min ghairi an yanqusa min awzarihim syai' tanpa mengurangi dosa mereka sedikit pun. Maknanya kalau kita suruh orang buat baik, dia buat, dia boleh pahala 100%, kita boleh pahala 100%. Nak no, kata nak? No. Kalau kita buat menganjurkan maksiat, orang pergi buat maksiat. Dia boleh dosa 100%, penganjur boleh berapa? 100% nak billah. Nah, ini bahaya ni. Pak satulah. Dalam bab ini Imam Nawawi kata apa? kita kena bawa ajaklah orang buat benda baik hadis ni riwayat muslim tengok huraian hadis dalam kitab nawawi ni qauluhu mujtabin nimar sabda nabi sallallahu alaihi wasallam mujtabin nimar iaitu dengan jim dengan jin mujta Mujtab kita mujtab. ha dan sesudah alif dan ba ber, bertitik ha? satu perkataan nimar adalah bentuk jamak ke daripada pakaian namirah namirah yang bermaksud pakaian daripada bulu yang bergaris oh jadi baju dia tu pakaian daripada bulu makna mujtabiha ialah orang yang mengenakan pakaian yang sebut setelah melubanginya di bahagian kepala eh dia ambil kain dia tebuk di kepala dia masuk situ lepas tu dia ikat bawah relaks dia apa apa kan ini berasal daripada kalimah al-jawbu artinya memotong. Sebagaimana firman Allah Taala wa samud allazina jabu as dan terhadap kaum Samud yang memotong batu-batu besar di lembah. Surah Al-Fajr ayat 9. Maksudnya mereka memahak dan memotongnya. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tama'ara dengan ain yang tidak bertitik. Ini bahasa kita ni. Dia takut tukar dengan ghain artinya berubah ada pun perkataan rawi yang meriwayatkan hadis ini ra'aitu kaumaini boleh di di fathahkan kaf ini dan boleh juga didamahkan kumaini ini. Ha. artinya aku melihat dua buah bahagian ataupun dua tompokan dua timbunan ataupun dua buah apa ni kelompok sabda nabi sallallahu alaihi wasallam ra'aitu ini. Iaitulah dengan menggunakan zal yang bertitik eh, lah bukan buka hak yang kedua dah tu Yang bertitik dan pahamnya hak serta bawah yang bertitik satu Ka'annahu muzhibatun Bukannya salah itu Dia tulis kaum main tak Ka'annahu muzhibatun Dengan hak ha ha dan ba yang berbeza satu Demikianlah dikatakan oleh qadiyah dan lainnya tetapi sebahagian ulama yang ada yang keliru mengucapkannya dengan katakan muzhabatun dengan menggunakan dal mudhabatun menggunakan dal yang tidak bertitik dan dhammahnya ha selanjutnya dengan nun muzhanatun mudhanatun demikianlah ini mudhanatun mudhunatun bi dhammil dal wa dhammil ha wa bin nun mudhunatun payuh kena baca asli baru nampak jelas ha? demikianlah ini dibenarkan oleh al humaidi tetapi yang sahih serta masyurnya ialah yang pertama dia kata muzhabatun Adapun artinya menurut kedua macam cara ia telah bersih dan bersinar. Ini huraian dia, huraian dia. Baik. Kita masuk balik semula kepada hadis kita ni. Uh, biar, biar faham betul-betul ni bahaya kalau tak faham ada orang salah faham dia kata siapa dia buat reka-reka benda baik oh, sekarang ni orang suka tak suka ibadat tak berapa suka nah. lepas tu kita nak suruh orang suka ibadat macam nak buat kita bawa gendang masuk masjid belebung-belebung mari tak mari orang ya tu ya ni lagi kita tak pasal bergendang Nampak orang yang mengatuk, bangun sambil-sambil menari. Nah, itu dia panggil seolah-olah kita reka benda baik lah. bukan macam tu. Maksud dia man sanna fil Islam sunnatan, tengok hadis. Tengok ulasan muka surat 160 tu. Maksud sanna fil Islam sunnatan itu sunnah dalam sabda Nabi itu man sanna fil Islam sunnatan hasanatan sesiapa yang membuat sunnah yang baik dalam Islam. Apa dia maksud dia? Tengok kita tu. Ini mustahak ni tanda tepi kita tafsiran hadis itu ini penting ialah memulai perbuatan yang disunatkan perbuatan itu sudah ada sudah disunatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan baru nak reka bukan dimaksudkan orang yang mengada-ngadakan satu perbuatan kerana orang yang mengada-ngadakan satu perbuatan dalam Islam maka dia akan tertolak sebagaimana hadis yang lepas kan man adhasabi amrina ma laisa minhu fahuwa raddun ingatlah hadis itu maka akan tertolak dan tidak termasuk dalam kebaikan maksud hadis ini ialah ha tanda. maksud hadis ini ialah orang yang pertama kali mengamalkan sesuatu yang disunatkan seperti dalam hadis ini laki-laki tersebut membawa sedekah yang banyak dia bawa orang lain pun ikut macam kalau kita kutip rumah kilat kita kata oleh kerana pondok kita ni sedang buat bangunan asrama Para jemaah sekalian Mari kita pakai derma Dia buka serbaik dia tak ada Dia pun ambil dua ribu tak ada tu oh, Orang tengok Oh semangat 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 Habis pakai cari duit belakang kan Itu maksud dia Maka ini menunjukkan bahawa Apabila manusia mendapatkan taufik Nasyaya dia akan memulai perbuatan sunnah dalam Islam Apakah dia bersegera melakukannya atau menghidupkannya kembali saat sunnah itu sudah dimatikan, Yang itu tidak diamalkan. Baik, payoh tu nak payah tu tak? Contoh yang paling mudah sekali. Sekarang ni kalau kamu ikut romongan masuk masjid, nak pergi majlis kahwin ke? Nah, berapa orang yang biasa orang nak akad nikah dalam masjid? 100 orang ada. Lebih. Lebih ada. Ada 100 ada lebih kan? Cuba awak perhati berapa orang solat sunat tahiyatul masjid? Berapa? Seorang habuk. Masya-Allah tabarakallah. Mungkin ada seorang, mungkin ada dua orang. Jadi, kita nak ambil pahala ni macam mana nak buat? Kita masuk dulu masjid. Ah ha, tuan-tuan, ahli-ahli rombongan semua, oleh kerana masjid ni rumah Allah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa dia masuk dalam masjid, jangan dia duduk sehingga dia solat sunat tahiyatul masjid dua rakaat. Apa ha, pergi ambil wuduk belakang. Oh, rombongnya apa? Ambil wuduk belaka. Kan? Bila masuk dalam masjid, pakak solat sunat tahiyat di masjid. Itu dia panggil man fil islami sunnatan hasanatan. Siapa dia hidupkan sunnah? 100 orang yang masuk masjid. Semua maya sunat belaka. Dia boleh pahala penuh kita yang suruh dia. Boleh pahala ke tidak? Oh, masya-Allah tabarakallah. Kita duduk di masjid kita ni tengok orang tak nak baca Quran. Kita kata pakcik-pakcik semua Lepas solat ni jangan keluar, kita adakan majlis tadarus Quran. Orang pakat baca ke. Boleh pahala ke tidak? Ini sunnah fil islami sunnatan hasanah. Maknanya kita hidupkan amalan sunnah yang ditinggalkan oleh orang. Ha. Tapi kalau pergi buat maksiat pula, na'udzubillah lah. Tak kira lah maksiat ni memang maksiat. Maksiat yang penuh orang buat atau tak penuh orang buat, awak rekod sendiri ikut. Yang pentingnya dosa tu tak naik atas kepala, na'udzubillah. Jadi hadis ni, kita pasang sekali dengan hadis yang kita belajar dalam seri yang ke-18 baru ini iaitulah jangan reka-reka perkara dalam Islam ini sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa Man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa waradun dan juga uh, hadis wasyar al umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dalalah ila akhir hadis tamaklah kita kesimpulan hadis ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangat mengambil berat tentang kedudukan rakyat dia, umat dia. Nabi tengok rakyat susah, dia pun susah hati juga. Kita hari ni tengok rakyat susah, kita tak susah hati. Lah. Apa satulah hana sendiri. Ini para jemaah sekalian. Kalau ada dalam kawasan pondok kita ni. Kalau ada ahli qaryah kampung kita ni. yang susah-susah, sila maklumkan kepada pihak masjid. Masjid kita ni. Yayasan kita ni, ada tabung bantuan keuangan untuk orang yang memerlukan. Ha, tapi kalau dia kalau hak jenis mari minta sama tu tak tahulah hak tu. Macam mana kita nak buat? Ada sentiasa. Kadang-kadang mari dia cengeng depan tangga dia kata ustaz uh, minta duit sikit motor habis minyak. Dia mari boleh patah habis minyak motor sikar dia. Macam mana nak buat? Ha, kita kata kita suruh Tuhan lah. Kalau kita nak sedekah sedekah jangan duk mengungkit. Oh awak ni menipu jasa. Nak bagi-bagi. Tak sebuih, kita kata maaf lah, semula lah pula. Cakap dengan baik kan. Sama ada kita beri ataupun kita cakap dengan baik. Jangan diherdik orang kita. Tengok Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangat prihatin dengan umat dia sampai muka berubah muka Nabi. Bila umat dia pula mari buat bantuan, ceria, muzhabah, keemasan muka Nabi itu ceria, sukanya dia dengan dengan pertolongan yang diberi masya-Allah tabarakallah. Hadis yang kedua dalam bab kita ni Imam Nawawi tak buat banyak Dua hadis je dalam satu bab ini Hadis yang ke-172 Wa'ani bin Mas'udin radhiyallahu anhu Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam Aqal Laisa min nafsin tuqtalu zulman Illa kana ala bni Adam al-awwal Kiflum min damiha Li'annahu kana awwala man sanna al qatla Muttafaqun alaihi Maksudnya daripada Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud nama dia. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidaklah ada seorang dibunuh secara zalim. Ha dengar ni. Kalau ada orang yang kena bunuh sama kita ini secara zalim. Melainkan anak Adam yang pertama. Siapa dia anak Adam yang mula-mula tu? Ha? Dua beradik, ibnai Adam, dua orang anak Adam. Orang seorang bunuh adik-adik dia turut menanggung dosanya kerana dialah orang pertama yang melakukan pembunuhan naudzubillah. Hadis ini riwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim. Tanda pelajar. Ada sebahagian banyak terbab terbanyaknya kita mengatakan anak Adam tu nama dia Habil dan Qabil. Hak cerita kita baca, hak mana baik mana tak baik. Siapa baik? Qabil dengan habil Hak mana baik? Habil naka? ha Hak nakal? Qabil. <tul> hak baik qabil ke hak hak nakal qabil? Mana <tul> jawab gini ngak-ngak ni? Jawab molek terah. Sore jawab. Yang baiknya kau Habil ke qabil? Habil. Hak tak baik? Qabil. Gitu. Tulis saja habil hak alik ba ya tulis dan Qabil Hak ni Nama dua orang ini Diambil daripada Israeliyat Ambil daripada Israeliyat Dan tidak terdapat Mengikut ulama hadis Syarah hadis ni kata Fala warada Tasmiyatuha Aslan Mana tidak ada lafak ni Nama dua orang ni Disebut dalam asal syarak kita Dalam asal Nabi tadi Tapi Innamahua minal Israeliyat Ulama Ulama Israeliyat kata dua orang nama Qabil dengan Habil wallahu alam yang pentingnya dua orang anak Adam itu sudah sahih seorang yang pembunuh orang yang membunuh menjadi sebab dia menerima dosa setiap pembunuh yang atas dunia ni dosalah dia berat tak berat kita jadi kesimpulan daripada bab ini tanda pelajar-pelajar hendaklah kita menjadi pendakwah mengajak manusia menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada Tuan sekarang ini berusaha Keluar risalah macam-macam Risalah Ajak orang suruh solat berjamaah Sebab kita tengok sekarang ini Orang solat berjamaah ramai ke tak ramai ha? hey, Ada satu kampung 500 orang, 500 rumah Satu kampung Hak semaya subuh Tak sapa 5 orang Bermakna 1% tak pergi masjid Ramai tak ramai Ramah tak pergi, bukan ramah pergi Jadi kita gerakkan tenaga Kerah orang suruh mari masjid Kita boleh, setiap orang mari masjid Kita boleh pahala, nak kata nak pahala ha, Balik berdakwah Kita tengok orang Lupa dah kepada nak berzikir Keluar dari salah, ajak orang berzikir Subhanallah kata Alhamdulillah Wa la ilaha illallah Wallahu akbar Suruh orang berzikir, orang pakat berzikir Kita boleh pahala ke tidak? Orang yang berzikir boleh pahala ha, Ini dia panggil Kerja kita kena buat Tapi Iyakum wa iyakum Amaran kepada kamu semua Jangan sekali-kali Kita bekerja buat benda tak baik Yang menyebabkan orang ikut kita Apa dia benda tak baik Awak pergi cari hadis-hadis palsu Sebarkan eh, Dia kata ustaz ni Oh berapa tahun mengaji ni Dia je saya bahas hadis palsu Maka kalau orang tahu hadis tu palsu, dia sebar juga, dosa tak dosa? Dosa. Nabi kata man alayya muta'ammidan, siapa dia buat dusta atas aku dengan sengaja, falyatabawa maq'adahu minan nar. Baik. sempurna dengan hadis ni. Pelajar-pelajar tanda. Nasihat saya khas kepada ahli-ahli mazhab wasafi. Mazhab apa? Apa dia mazhab wasafi? tak kenal masak wasapi oh, kau main ni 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 main kau ni, ni Masak apa ni Masak wasapi lah ni kan jangan sekali-kali kita duduk sebar benda-benda yang tidak sahih tengok sekarang ni bila mari boleh rajak dengar cerita ni ada orang sebar ni sejak dia pagi tadi lagi duduk sebar dia kata apa oh, malam ni malam satu rajak Sesiapa yang berkata Sesiapa yang menyebarkan Beritahu kepada orang Dia beritahu apa dia apa dia kata eh? ha, Dengar ni Barang siapa yang memberitahu akan Kemasukan bulan satu raja Ia mulia ini kepada orang lain Ni bulan raja Bata mari bulan Ramadan dia modify pula Barang siapa beritahu bulan Ramadan Mari bulan haji Barang siapa beritahu bulan Zulhijjah beritahu kepada orang lain maka haram baginya api neraka oh. besar tak besar pahala dia setelah ulama hadis cari cerita lagu ni ni tidak ada dalam kita hadis yang asal tidak ada sanak dia pun tidak ada bermakna hadis rekaan hadis palsu kalau orang sebar boleh pahala tak? tak tak boleh pahala bahkan orang percaya awak pula dia sebar dosa jadi para jemaah sekalian kita kena ingat lah nak sebar tu biar betul-betul masuk bulan rajab bulan rajab ni bulan kecil ke besar? besar Allah Ta'ala sebut dalam Quran inna iddata syuhuri inda Allahi isna asyara bulan di sisi Allah Ta'ala dua belah bulan salah satu dari empat bulannya bulan haram bulan rajab ni termasuk bulan haram Tuhan kata apa? fala tazlimu fihin amfazakum mu jangan zalimi diri kamu dalam bulan ni pergi buat maksiat jangan besar dosa dia Habis kita nak buat ibadat, buat ibadat. Ha, cuma Al Imamul hafi' Ibnu Hajar kata apa? Tidak ada hadis sahih ibadat khusus secara tu. Siapa dia puasa pada bulan ini boleh sekian-sekian. Siapa dia berdiri pada malam ini boleh sekian-sekian. Itu tidak ada ibadat khusus. Tapi secara umumnya bulan haram ada kelebihannya tersendiri bukan tak ada kelebihan. Wadah. Ha, jadi nasihat kita kepada ahli-ahli mazhab wasapi jangan duk sebar benda-benda yang tak tak jelas tengok kalau benda jelas kita sebar orang orang ikut boleh pahala tak boleh pahala boleh pahala tengok hadis kita ni man fil islami sunnatan hasanatan tapi kalau kita sebar benda buruk ha apa jadi dosa sekarang ni biarlah ada dua kumpulan manusia atas dunia kumpulan yang pertama ahli ibadat ahli ibadat ni kerja dia duk sebar kelebihan-kelebihan. Saya bawa kelebihan tu kelebihan ni. Tak, suai, tak suai saya tak saya pun saya bawa belaka. Satu lagi dia panggil ahli politik. Ahli mengumpat nama dia. Dok saya bawa apa? Dok saya batu dah hanjah pada orang. Masuk dalam grup hari ni berapa juta. Esok berapa ribu. Hari ni tuduh orang tu, hari ni tuduh orang ni. Kita mengatakan para jemaah sekalian bebaskan diri kita daripada terjebak dengan dosa tak mati kata di ulama manusia yang paling celaka tuanya sudah mati dosa tak mati berat ke tidak lepas kita mati orang ada sebar lagi benda-benda buruk orang kita kita anjurkan berat tu hak so, kita naknya manusia yang bahagia manusia yang tuanya mati pahala tak mati nak kata nak ha ajar orang yang baca Quran ni pelajar-pelajar sama-sama dia dia ngaji Quran kan mengajar budak ni pelajar ni boleh baca Quran dengan sebab awak ajar boleh pahala ke tidak dia balik kampung Jadi guru Quran Ajar orang lain pula Pahala boleh ke dia Dan boleh kepada gurunya sekali Masya Allah Tabarakallah Nak kata nak kita ha, Kena buat Jadi ya Pada jemaah sekalian Tak usah duduk sibuk-sibuk lah Dengan benda-benda yang tak sah. Alhamdulillah dalam Islam ni Yang sahihnya sudah banyak Kita tak mampu nak buat Insya Allah Kita akan sambung lagi Bab yang seterusnya Bab yang ke-20 Fiddil babun fiddilalati ala khairin bak kelebihan ajak dakwah orang kepada kebaikan insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin